terjun jambatan di Kelantan, apa usaha yang dibuat? Percaya atau tidak, hendak diterima atau sebaliknya, Kelantan mencatat peningkatan golongan ketua isi rumah KIR miskin dan miskin tegar kepada lebih 78000 sehingga 31 Januari lalu berbanding 68000 sebelumnya. Pengarah Jabatan Pembangunan Negeri Kelantan Unit Penyelarasan Pelaksanaan ICU Jabatan Perdana Menteri JPM Jasri Kasim berkata, jumlah tersebut meliputi KIR miskin tegar yang meningkat daripada 9000 kepada 14000 dalam tempoh sama. Menurut beliau, peningkatan juga disebabkan oleh pendapatan garis kemiskinan PGK terkini yang ditetapkan oleh Jabatan Perangkaan Malaysia DOSM. Mengguna pakai PGK itu menjadikan jumlah KIR miskin sebanyak 64235 orang dan miskin tegar 14111 orang di negeri ini berjumlah sebanyak 78346 orang. Angka itu menjadikan cabaran dalam misi menoktakan miskin tegar selain cabaran kepada kerajaan negeri maupun persekutuan dalam merencana pembangunan di negeri ini. Katanya kepada pemberita selepas majlis makan malam media pejabat pembangunan negeri Kelantan ICU JPM Isnin lalu. Jasri mengulas lanjut, pertubuhan pembangunan secara organik mungkin mengambil masa yang lama bagi meningkatkan serta mengimbangi taraf hidup rakyat di Kelantan. Jasri bagaimanapun berkata pihaknya sudah membentangkan kertas strategik menoktakan miskin tegar di Kelantan 2024 pada mesyuarat jatuhan kuasa fokus grup pembasmian kemiskinan peringkat negeri Kelantan. Ujar beliau, misi merangkumi empat strategik yang akan melibatkan semua agensi-agensi pemberi bantuan sama ada di peringkat persekutuan ataupun negeri. Kami mempunyai data mereka yang tergolong dalam kalangan miskin tegar dan akan mengadakan pertemuan secara individu ke individu. Kami juga akan memberi perhatian terhadap keperluan untuk membantu mereka keluar daripada garis kemiskinan, kata beliau. Benar, rakyat di Kelantan perlu dibantu untuk meningkatkan lagi tahap sosioekonomi bagi mengelak kes terjun jambatan berulang. Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Kota Lama Dr. Hafizah Mustaqim berkata peranan penting ke arah perkara itu perlu diambil serius oleh pihak kerajaan negeri Kelantan sekaligus membantras kejadian berkenaan. Menurutnya, dalam sidang Dewan Undangan Negeri DUN sebelum ini, beliau pernah membangkitkan peranan khususnya pada pihak kerajaan negeri itu untuk menangani masalah kesihatan mental membabitkan cubaan terjun jambatan hanya kerana kemiskinan dan desakan hidup. Rekod pada bulan September tahun lalu, setiap minggu berturut-turut berlaku kejadian terjun jambatan dan ada yang sampai sekarang jasadnya tidak dijumpai. Jadi, memang ada keperluan untuk pihak kerajaan Kelantan memandang serius perkara ini kerana keadaan semasa dan cabaran sosial ekonomi rakyat yang memang perlu dibantu supaya tidak menjadikan jambatan tempat untuk terjun, katanya dalam satu kenyataan. Dr. Hafizah berkata pihak kerajaan sentiasa mengambil perhatian masalah kesihatan mental rakyat di seluruh negara termasuk di Kelantan. Bahkan masalah sama turut dialami di Pulau Pinang namun berbeza apabila kerajaan negeri itu terus mewujudkan satu task force yang diketuai oleh Exko Kesihatan Belia dan Sukan Daniel Goy Zisen sebagai langkah pencegahan. Task Force ini salah satu cadangan dan langkah-langkah pencegahan menangani masalah terjun jambatan. Selain pemasangan jaring, pemasangan papan tanda peringatan di jambatan-jambatan juga amat perlu sebagai satu peringatan, kata beliau. Dalam perkembangan sama, Dr. Fiza memberitahu peranan media penting untuk menyalurkan maklumat perkhidmatan psikospiritual dan psikologi yang disediakan oleh kerajaan. Kerajaan di peringkat persekutuan melalui Kementerian Kesihatan memang menyediakan perkhidmatan psikospiritual, psikologi dan sebagainya untuk menangani permasalahan ini. Pihak media juga perlu terus membantu pihak kerajaan untuk mengwar-warkan perkhidmatan ini kepada rakyat supaya mereka ada ruang untuk mendapatkan bantuan sekiranya menghadapi masalah gangguan emosi ataupun mental, katanya lagi. Sebelum ini media ada melaporkan lebih 500 jemaah termasuk menteri besar Kelantan Datuk Muhammad Nasiruddin Daud bersama barisan esko dan ketua-ketua jajahan menyertai solat hajat di jambatan Sultan Ismail Petra bagi memohon perlindungan selain sebagai usaha mengelakkan lebih banyak kes terjun jambatan berkenaan. Ada yang menganggap sebagai satu doa tanpa usaha, malah ada yang menganggap itu semua hanya sekadar drama politik pimpinan PAS. Faktanya, 17 kes terjun jambatan direkodkan di Kelantan dalam tempoh 4 tahun bermula 2021 dan 16 kes daripadanya ditemukan lemas. Apa jalan penyelesaian yang dibuat oleh kerajaan Kelantan untuk isu ini selain daripada solat hajat di atas jambatan?